Okey, projek ni bukan kami tak setuju. Projek ni tapi boleh menjejaskan pertangkapan kami. Kami kena pergi lagi jauh. Projek ni apabila dibina, mungkin akan tenggelam beberapa banyak tempat di kawasan tepi pantai yang tak tenggelam. Air akan pasang penuh, akan tenggelam. Sebab dia umpama ambil air baldi, taruh pasir dalam air, melimpah itu air. Projek ni memang masalah lah bagi kami lah. Kami sekarang ni pun dah tangkap ketam, dulu boleh dapat dalam 5-6 kilo ataupun 10 kilo. Sekarang mau tangkap 1 kilo pun susah. Mau cari makan macam mana? Ini bukan kata menjejaskan 70%. Sudah menjejaskan 70%, sudah menjejaskan tangkapan kami kerana kami kena pergi lagi jauh. Kami menangkap ikan kalau musim angin kuat, ombak besar, kami menangkap ikan selepas pulau ni. Dia mai di pulau. Sampai ke pulau dia orang nak bikin. Dia tanya aku yang projek ni nak buat pulau tu. Kawasan projek yang buat pulau tu kawasan yang cantik. Kadang-kadang kalau ombak besar, ikan akan masuk sekali kawasan sana. Akan berkumpul di kawasan sana. Dia akan lari masuk kawasan sana, kita bertangkap ikan sebelah sana, boleh melindung daripada ombak besar. Kalau apabila projek ni siap, kita tak boleh tangkap ikan di kawasan tu. Kita kena tangkap ikan lebih jauh. Rezeki kami semasa tu dah ada. Okey. Sekarang pendapatan kami kurang 60% daripada dulu. Kerja waktu sekarang kena projek di NPO Tanjung Pinang yang lagi kami mosok. Ada pada tahun 2013 dia buat dialog. Dialog di Selki. Mai 2014 saya pergi dekat Komta. Dekat Pai. Dekat Pai di situ maju ada hantar orang pergi dekat kerajaan negeri supaya siapa nak komen-komen apalah dia. Di situ kami ada minta buat jeti untuk nelayan, buat sangkat ikan seorang enam, dan kami ada minta breakwater untuk sukat sampai kami saja. Kami ada minta duit RM200 kami minta untuk nak beli sampan bijin ikan Robert. Dahulu kami pergi ayam 2 meter saja di depan tu. Sekarang kami nak kena keluar ayam 12 meter. Kami umur dah tua, semua adalah yang umur 60, 50 lebih. Jadi kami tak ada tenaga nak tarik bukan yang ayam 12 meter, 13 meter. Tapi pemaju semua kata dia bagi pada 2014, dia panggil kami pergi berbuka puasa. Bila panggil kami pergi beramai-ramai buka puasa, lagi 3-4 hari nak raya, dia bagi kami, dia kata sagu hati, banyak RM15,000. Sagu hati lah, bukan pampasan lah. Bukan pampasan. Kami tanya, dia kata bukan pampasan, dia kata sagu hati. Sampai sekarang tak ada lah pampasan, selain dari sagu hati itu lah. Sampai sekarang tak ada apa-apa pampasan daripada sagu hati itu. Habis itu, daripada berbincang, tak tahu lah. Masa projek, masa pertama, tak ada campur kerajaan negeri. Projek kedua ni campur kerajaan negeri, kami tak tahu. Kalau kerajaan negeri, kenapa YB-YB menteri-menteri tak turun tanya hal nelayan? Sepatutnya YB kena turun tanya hal nelayan. Macam mana projek ni nak jadi? Adakah hampa boleh cari makan? Tak langsung, tak main jumpa para nelayan berbincang. Bila kita tengok dalam TV, ada satu YB kata berapa
nelayan semua setuju. Tapi saya, nelayan Tentok Kong, para nelayan, mereka tak mai berbincang langsung. Jadi pada 13 bulan Ogos 2013, kami ada berdialog. Ada Puan Mastura daripada USM. Dia beritahu nelayan-nelayan ni kawasan sini pupus. Tak boleh cari makan lagi. Apa nelayan nak minta, boleh minta. Jadi kawan saya, Cik Rosli ni, masa buat reclamation ni, dia minta sangkai ikan, duit RM200,000 sangkai ikan untuk nelayan di laut dalam. Minta injin, minta bukan. Jadi, sampai sekarang kami tak dapat apa-apa jawapan daripada pihak LKM, pihak perikanan. Jadi, mana-mana jawatan lah. Kami dah hantar kat YB, tak ada jawapan.